Selamat datang ke penerokaan kita hari ini. Kita akan mendalami bab 1, warisan negara bangsa. Kita akan tengok macam mana konsep negara bangsa ni bukan saja wujud tapi berkembang, kan? Terutamanya zaman Kesultanan Melayu Melaka. Ya, tepat sekali. Kita akan lihat macam mana asas dia tu sebenarnya dah ada dari kerajaan-kerajaan awal lagi. Macam Funan, Champa, Sriwijaya. Yang kemudiannya diwarisi, digilap lagi oleh Melaka. Jadi satu legasi kenegaraan yang menariklah untuk kita kupas. Okey, jom kita mulakan dengan bab 1.1, latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan Barat. Jadi, nampaknya idea negara bangsa ni bukan benda baru lah ya kat rantau kita. Sememangnya, bukti-bukti menunjukkan kerajaan macam Funan, Champa dan terutamanya Sriwijaya memang dah ada ciri-ciri asas negara bangsa ni. Ada 4 elemen penting yang kita boleh nampak. Pertama, mesti ada raja. Dia tonggak utama, dibantu pembesar. Kadang-kadang, kedudukan raja ni dikaitkan dengan kesucian atau dewa kan, untuk kuatkan kuasa dia. Oh, macam tu. Selain raja, Keduanya undang-undang. Mesti ada peraturan. Untuk apa? Untuk pastikan kesejahteraan rakyat dan jadi panduan pentadbiran. Macam kat Majapahit, dia ada undang-undang Kutara Manawa. okey. Ketiga, wilayah pengaluh. Kawasan mana raja tu berkuasa dan rakyat kat situ terima dia. Contohnya, Funan tu pengaruh dia dari Sungai Mekong sampai Segenting Kra. Luas juga tu. Hmm. Yang keempat, Keempat, rakyat. Mesti ada penduduk yang setia pada raja. Kesetiaan ni bukan cakap kosong tau. Macam kat Sriwijaya, ada bukti upacara persetiaan inskripsi Telaga Batu tu. jadi dalam banyak-banyak kerajaan awal ni, Sriwijaya lah yang paling penting ya dalam mewariskan ciri-ciri ni ke Melaka nanti. Boleh dikatakan begitu. Sriwijaya main peranan besar lah dalam kesinambungan ni. Dia macam kumpulkan dan kukuhkan apa yang ada sebelum tu, sebelum Melaka ambil alih. Faham. Baik, sekarang kita masuk bab 1.2, ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Macam mana Melaka ambil asas-asas tadi tu dan perkasakan lagi. Melaka ni dia bukan setakat warisi, dia tambah baik lagi. Kita boleh nampak 6 ciri utama yang sangat jelas dekat Melaka. Pertama, kerajaan. Mesti ada pemerintah. Dulu raja, lepas Islam datang jadi sultan. Pemerintah tertinggi tapi tak sorang-sorang lah. Ada sistem pembesar 4 lipatan bantu dia. Okey, sistem pembesar tu nanti kita sentuh lagi ya. Yang kedua, Kedua, rakyat. Penduduk yang tinggal dalam wilayah tu dan taat setia pada sultan. Kena patuh undang-undang. Rakyat Melaka ni ada orang Melayu, ada orang laut, ada yang merdeka, ada yang jadi hamba. Ketiga, Kedaulatan. Ini penting. Lambang kekuasaan tertinggi sultan. Hak mutlak dia untuk kawal rakyat dan wilayah. Kuasa dia tak boleh dipertikaikan lah kiranya. dan kedaulatan ni diiktiraf dari luar juga kan? Ya, betul. Macam dinasti Ming kat China tu, dia iktiraf kedaulatan Melaka. Pengiktirafan luar ni, dia macam sahkan status Melaka sebagai negara bangsa yang bebas dan berwibawa. Okey, dah 3. Keempat, Keempat, wilayah pengaruh. Kawasan pemerintah Melaka ni luas tau. Merangkumi semenanjung Tanah Melayu, pantai timur Sumatera. Macam mana dapat? Ada 3 cara. Penaklukan, naungan dan juga perkahwinan. menarik tu cara dapat wilayah bukan perang saja. Ya, diplomasi pun kuat. Kadang-kadang negeri lain rela bernaung bawah Melaka sebab Melaka kuat, boleh bagi perlindungan. Ada juga kahwin politik antara kerabat diraja. Okey, kelima, Kelima, undang-undang. Melaka ada undang-undang bertulis yang mantap. 2 yang utama, Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Ini tunjuk sistem perundangan yang dah maju. dan yang terakhir, keenam, Keenam, lambang kebesaran. Ini simbol identiti dan keistimewaan sultan. Macam adat istiadat, warna kuning diraja, nobat, regalia, cok mohol sultan. Semua ni kuatkan lagi kedaulatan sultan tu. Baik, kita teruskan ke bab 1.3, keunggulan sistem pentadbiran dan undang-undang. Tadi dah sebut sikit pasal sistem pembesar 4 lipatan.
Boleh terangkan lebih lanjut tak keunggulan sistem ni? Boleh, boleh. Sistem pembesar empat lipatan ni memang tulang belakang pentadbiran Melaka. Dia sangat tersusun, ada hierarki yang jelas. Ke atas sekali Sultan. Di bawah Sultan ada 4 pembesar utama. Bendahara, penghulu bendahari, temenggung dan laksamana. Masing-masing ada tugas dia. Bendahara tu macam Perdana Menteri lah. Ketuk pentadbir, penasihat Sultan. Okey. Penghulu bendahari jaga harta benda, hasil kerajaan, macam Menteri Kewangan. Temenggung jaga keamanan dalam negeri, macam Ketua Polis. Laksamana pula jaga laut, pertahanan, macam Panglima Tentera Laut. Bawah mereka ni ada lagi pembesar-pembesar lain. Jadi, sistem ni pastikan pentadbiran berjalan licin dari pusat sampai ke peringkat jajahan atau daerah. Sangat cekap untuk zaman tu. Wah, memang teratur betul. Dan tentang undang-undang bertulis tu pula, Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Apa yang buat dia unggul? Keunggulan dia terletak pada skop dia yang luas dan pelaksanaan dia. Hukum Kanun Melaka tu, dia ada 44 fasal. Banyak tu. Dia cover macam-macam benda kat darat. Jenayah, curi, bunuh, tanggungjawab sultan dan pembesar, hal kekeluargaan, kahwin cerai, sampai ke hal ekonomi pun ada. Riba dilarang. Sangat komprehensif. Kalau Undang-Undang Laut Melaka? Yang tu pula fokus kat laut. Sesuailah dengan Melaka sebagai kuasa maritim kan. Dia sentuh pasal peranan nahkoda kapal, peraturan pelayaran, jenayah atas kapal, sistem cukai kat pelabuhan. Kedua-dua undang-undang ni bila dilaksanakan, dia menjamin keamanan dan keadilan. Peniaga rasa selamat nak datang Melaka, rakyat rasa terbela. Ini menyumbang besar pada kemakmuran Melaka. Okey, menarik sangat. Sekarang kita ke bahagian akhir. Bab 1.4. Peranan pemerintah dan rakyat. Macam mana pula hubungan antara dua golongan ni di Melaka? Hubungan pemerintah dan rakyat di Melaka ni, dia unik sikit. Dia berdasarkan konsep timbal balik. Maksudnya, saling bergantung antara satu sama lain. Asas dia ialah konsep wa'adat. Pernah dengar kan? Perjanjian yang kononnya berlaku antara Sangsa Purba, wakil golongan raja, dengan Demang Lebar Daun, wakil golongan rakyat. Macam dalam sejarah Melayu tu. Ya, wa'adat. Apa isi penting dia? Intipati dia mudah je. Rakyat berjanji akan taat setia kepada raja dan keturunan dia. Tak akan derhaka. Manakala raja pula berjanji akan memerintah dengan adil, tak akan zalimi atau aibkan rakyat dia. Kalau mana-mana pihak langgar janji ni, dikatakan akan kena, itulah, atau balasan lah. Jadi, ini macam satu kontrak sosial awal yang ikat kedua-dua pihak. Jadi, apakah peranan spesifik golongan pemerintah, sultan dan pembesar ni? Okey, Sultan sebagai ketua, peranan utama dia menaungi dan melindungi rakyat serta keseluruhan kerajaan. Dia kena jaga keselamatan, wujudkan perpaduan, dia juga bertanggungjawab untuk kemakmuran negeri dan dialah yang perkenalkan undang-undang. Pembesar pula, tugas dia bantu Sultan lah. Jaga keamanan kawasan dia, kutip hasil atau cukai, sediakan tenaga tentera kalau Sultan panggil berperang. Dan rakyat pula. Apa peranan golongan di perintah ni? Rakyat atau golongan di perintah ni, peranan utama dia ialah taat setia. Kena patuh arahan pemerintah, tak boleh derhaka. Kena hadir majlis-majlis umum macam pertabalan atau sambutan. Selain tu, mereka juga sumbang tenaga untuk kerja awam macam bina istana, gotong royong atau jadi askar bila ada kerahan tenaga. Rakyat ni terdiri daripada macam-macam lapisan. Peniaga, petani, tukang, nelayan dan juga golongan hamba. Jadi secara keseluruhannya, kita dah lihat bagaimana warisan negara bangsa ni dah ada akarnya sejak zaman kerajaan awal lagi di alam Melayu. Kemudiannya ia berkembang dengan begitu pesat dan tersusun rapi di bawah Kesultanan Melayu Melaka dengan ciri-ciri yang jelas. Ada kerajaan berdaulat, ada rakyat yang setia, wilayah pengaruh yang luas, undang-undang yang mantap dan juga lambang-lambang kebesaran. Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka yang komprehensif. Dan jangan lupa, hubungan timbal balik yang unik antara pemerintah dan rakyat berasaskan wa'adat tu. Semua elemen ni bergabung, menyumbang kepada kegemilangan dan kestabilan Melaka sebagai sebuah empire. Warisan ini
sistem kenegaraan yang matang ini yang sebenarnya jadi asas penting kepada konsep negara bangsa di rantau kita, jauh sebelum pengaruh barat datang dengan kuat. Jadi pemahaman tentang warisan ni saya rasa masih relevan sampai hari ini untuk kita hargai asas pembinaan negara kita sendiri. Semoga perkongsian ini memberi manfaat kepada anda semua. Jumpa lagi dalam episod seterusnya.